Assalamualaikum dan selamat malam. Okey so mari kita mulakan dengan perbincangan eh. Boleh katakan perbincangan eh. So kalau ada apa-apa soalan nak di nak tak faham ke nak tanya lebih sikit pada soalan tersebut ke kita boleh bincang kat sinilah. Ha jangan memalu eh buka mic. Ha kalau tak nak kalau tak nak buka kamera pun tak apa tetapi ha bolehlah buka mic kita boleh tahu. Okey apa soalan-soalan nak dikemukakan. Alright so kita start pada soalan yang berkata satu Nah, ke satu ni 80 markah Okey, muka surat kedua ni adalah formula formula ni kebanyakan banyak kepada trigonometri eh, kalau lihat kat sini lah eh ok, tak semesti uh, kita tengok soalan bahagian A dulu eh bahagian A ada yang dah buat ke soalan ni? ada yang dah buat ke soalan ni? belum eh uh, alright Baik, kalau belum buat mari kita bincang eh. Baik, untuk soalan ini a uh, diberi p kuasa 2. Okey, awak boleh baca sini eh. Banyak-banyak ni. Okey, p kuasa 2 a uh, bagi 3 kurungan 3 bagi y kuasa 4 p Ya, eh, guys. Okey. Dan ini apa nama? Ni bentuk indeks eh. Cari nilai bagi P dan Q. Ha, macam mana cerita dia? Cari nilai bagi P dan Q. <coughs> Jangan sebentar, ya, sebentar <coughs> okay. Eh, okay, nampak macam rumit eh. Tapi sebenarnya tak rumit sangat. Eh, senang aja. Maka dia pun baru empat saja. Baik apa kita boleh buat kat sini eh Kalau kita lihat eh P kuasa 2 ni okay? P kuasa 2 Nampak tak conteng lah tu Cikgu macam tak nampak lah dia punya tulisan tu Nampak tulisan dia Okay nampak eh Nampak nampak eh Okay tu so kat sini cikgu tulis balik ya yeah, cikgu nak test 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 apa balik Apa yang cikgu dah lupa nak guna ni Jamping tengah rekod eh Okay tengah tengah rekod tak apa Baik, uh, untuk soalan yang tadi. Okey, iaitu P kuasa 2. Kita tengok. Eh. Lah. Kita tulis balik soalan ini. Just in case, di ruang kawasan ni. Okey. Supaya kita nampak jalan kerja dia macam mana. Okey, P kuasa 2 bagi 3. Right? And then kita ada kurungan. 3 bagi Y kuasa 4. Okey, dalam kurungan lagi di luar dia ada kuasa P Dan ada kurungan lagi Kurungan ni maksudnya darab ya eh? Bahagi 2 Alright And then kita ada P tambah 6 Okay Ada yang dah buat soalan ni belum? Okay Mula-mula cikgu dapat soalan ni pun Agak lama juga cikgu nak mikirkan Okay Tapi tak ada masalah Now um, Apa kata Okay Apa kata yang kuasa P ni eh? Yang kuasa P ni yang tertera kat sini ha, Ni kuasa P ha, P tambah 6 ni Kita darab dalam kurungan tu je. Darab dengan kuasa dia Ah okay? ha, Maksud saya Kita masukkan dalam kurungan tu dia akan jadi apa okay, Tengok eh apa jadi eh So agak pelan sikit Ni uh, hukum indeks eh, sebenarnya P kuasa 2 bagi 3 Kalau kita darab dalam kuasa tu dia akan jadi 3 kuasa P bahagi Y kuasa 4 P. Okey. Dan yang sebelah lagi tu kita akan dapat Y P tambah 6 sebab kita darab dalam semua eh. Pembawah tu akan jadi 2 P tambah 6. Yang penting, yang penting ni kita ada idea apa kita nak buat. Okey. Q y kuasa 3. Okay, ini indeks ya. Sebenarnya ini, adalah hukum indeks. Alright. Next. Yang pembawah ni, uh, yang cikgu nak bawa sekarang ni ialah uh, kalau perhatikan pembawah ni. Okay, ini pembawah. Ini satu lagi pembawah. Ini pembawah ni. Okay. Kalau boleh kita buat dia naik. Uh, kita buat dia naik dan kuasa tu akan jadi negatif. Okay, apa jadi? kalau kita buat dia naik okey apa jadi dia akan jadi seperti ini ya eh. yang p cos 2/3 ni cos 3 ni tak perlu bawa naik yang kita bawa naik ialah mereka ni 3 p darab y negatif 4 p kurungan yang pertama tu seperti inilah And then kurungan yang kedua tu dia akan jadi y p tambah 6 darab 2 kuasa negatif p tolak 6. Ha. Ingat eh. Apabila 1 per a dia akan jadi kuasa dia akan jadi negatif. Okay. Ha, ini kita kena ingat lah. Alright. Sekejap eh. Ada orang nak masuk ke? Tak boleh masuk. Bentar eh, sekejap eh. Okay, so sebelah dia, sebelah ni dia akan jadi uh, Q. Okay, Y kuasa 3 ni pun kita bawakan dia naik lah senang cerita. Uh, ha, dia akan jadi darab, darab apa eh? Alamak, sekejap eh, tak respon pula cikgu punya ni. Hang pula. Aduh, eh. Okey. Ah, boleh aku. Okey. Y kuasa 3. Negatif 3. Okey. Siapa nak salin, salin. Atau screenshot je pun dah boleh lah sebenarnya. Okey. Masa cikgu tadi, cikgu bawa ni semua naik. Yang mana ada pemboleh ubah Y. 4P dengan 2P tambah 6. Kita buat dia naik. Naikkan tu kena jadi negatif lah. Ah, nampak tak? Negatif 4P dengan negatif P tolak 6. Yang ini negatif Y ke negatif 3. Okey, nampak eh? Okey, tak apa cikgu buat pelan-pelan. Kita yang penting kita faham apa kita nak buat. Okey, ada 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 orang boleh masuk eh? Kita okay, tak apa bawa masuk tu boleh uh, letakkan kehadiran eh? Okey, letakkan kehadiran. Okey, baik. Seterusnya um, Baik, setelah kita dah naikkan yang pembawa di mana cikgu highlight warna merah tu. Okey, sebenarnya kurungan ni kalau kita tengok betul-betul, cikgu buka kurungan tu dalam keadaan hasil darab. Apa kita nampak apa berlaku kat sini? Okey, agak panjang tapi jangan keliru. Okey, tengok apa cikgu buat. Darab, sama juga kan. 3p darab y negatif 4p darab y P tambah 6 darab 2 negatif P tolak 6. Dah macam kita macam dah macam gerabak kita pi pula. Kalau kita tengok betul-betul kan. -betul, eh? Okey, tapi hati-hati eh guys. Walaupun panjang macam mana pun kalau algebra kita kukuh tak ada masalah. Baik, kalau kita lihat kat sini, okey, dan selepas bracket itu dah jadikan uh, kuasa darab semua ni, okey. Cuba perhatikan yang mana cikgu highlightkan ni Perhatikan yang mana cikgu highlightkan ni Dengan Y Y Dengan ini Haa Okey. Baik, kalau awak tak nampak lagi Y yang dua ni Dia boleh combine kan ni Sebab dia Y Dengan Y Haha ha. Y Dengan Y ni combine Kalau darab jadi apa Kalau masih ingat lagi E M darab E kuasa M darab E kuasa Mak sekejap ya. Cikgu punya ni dah, dah tak, tak ada guna kot. E kuasa N. Okey sama dengan E M tambah N. Okey ah, ha, tengok yang cikgu highlight warna hijau tu. Yang ni lah dua ni. Okey. So tu boleh combinekan mereka berdua ni. Okey tak apa. Take it easy. Jangan confused. Yang penting kita faham apa kita nak buat. Okay, saya harap soalan ni tak adalah susah macam ini. Actually-nya ini nak nak jadikan kita lebih mantap actually soalan dia. Maksud cikgu. P kuasa 3 bahagi 3 darab 3 P. Okay, yang ini kita combine kan jadi satu lah. Y negatif 4 P. Okay. Tambah P tambah 6. Okey. Yang mana kita highlightkan tadi tu. Yang ni kita combinekan jadi satu. Seperti inilah. Alright. Terusnya. Darab. 2 negatif P tolak 6. Sama dengan Q darab Y negatif 3. Okey. Ha, rasanya okey kot. Okey. Ada apa nak tanya? Agak panjang sikit tapi nanti boleh screenshot soalan ni. Kalau tak apa nak sambil-sambil tu, dengar tu salin dulu. Okey. salin. Baik. Kalau perhatikan sebelah kiri dan sebelah kanan ni. Okay. Kita ada sebelah kiri dan kita ada sebelah kanan. Kita kumpulkan yang Y ni. Y dengan Y ni. Kumpulkan dan kita comparekan mereka berdua. Ah. Boleh buat macam ni eh. Yang penting ada kiri tu ada Y, yang kanan tu pun ada Y. Okey, menjadi apa eh? Okey, dalam warna oren ni, cikgu highlightkan dengan keadaan Y tolak 4P tambah P tambah 6 samakan dengan Y negatif 3. Ha, ini kita combine kan mereka Y dengan Y saja. Okey. Kan ni ada apa-apa soalan ya. tak ada eh Okey sekali lagi cikgu ingatkan Siapa baru masuk tu Boleh isi kehadiran terus lah Dalam message uh, In call message kita Okey so sambung balik Kita combinekan Y Kiri dengan Y kanan Dengan kuasa Negatif 4P tambah P tambah 6 comparekan dengan kuasa negatif 3 So akhirnya kita akan dapat lebih kurang macam ni lah Negatif 4P Tambah P Tambah 6 Sama dengan negatif 3 Okay Dah dapat ni kan? Baik, cuba uh, you guys kira Apakah nilai P sekarang? Beritahu cikgu Beritahu cikgu dalam mesej ke Atau uh, Boleh voice message terus uh, Cuba, beritahu cikgu Lepas ni kita dapat apa nilai P? Okay, bagi masa. So, maknanya ini hukum indeks. Okay, maknanya kita kalau compare kiri Y dengan kuasa negatif 4P tambah P tambah 6 dengan sebelah kanan Y sama dengan negatif 3 maknanya kuasa tu kita boleh comparekan, bandingkan antara satu sama lain. Okay, so kebanyakan... Uh, Kebanyakan antara kita, kita suka potong ni eh. Kita suka potong. Kita potong ni lah. Ha, itu yang kita belajar kat tuition eh. Sebenarnya bukan potong. Kita compare atas kiri kanan tu eh. Yang kuasa tersebut. Okey, apa nilai P? Siapa dah dapat? Dapatkan nilai P? Ha. Ada? Siapa dah dapat P? Ni bukan tolak tiga eh. Ni positif tiga lah saya cikgu. Silap lah. Ya, Negatif tiga lah. Betul lah negatif tiga. Betul lah negatif tiga sebab dia naik atas tadi. Okey apa jawapan ni P Saja nak tengok sama ada kamu ni dengar ke tak dengar ni. Ah, apa jawapan P? Dah kira dah. Yang lain-lain? Jangan tengok phone je. Kena buat jalan kerja sikit eh. Sekurang kurangnya kat atas uh, sambil awak dengar cakap cikgu tu kita tulis sikit-sikit sama-sama. Ha, oh, ya. ah, apa nilai P? Edmund, ada Edmund sini. Apakah nilai P? P sama dengan 3. Betul. Darwis kata, kata Iman, kata, uh, Iman cakap itu sama dengan 3. Betul. Kira betul-betul lah eh. Yang lain-lain. Okey ya. ada respon seorang. Nur no, Nisrina pun cakap 3. Bagus. Okey good. So jawapannya P sama dengan 3. So agak rumit sikit lah eh. Awak boleh screenshot. Sekejap cukup cik kan. Ha, nampak tak? Ha, panjang juga cerita dia ni. Ha, boleh lah screenshot daripada atas sampai bawah tu. Kalau siapa nak lah. Hmm. Okay. Alright Faham tak setakat ni? Boleh eh. Ni hukum indeks eh. Ha, kita tak pernah buat soalan macam ni. Kita buat yang biasa-biasanya. Tapi apabila uh, soalan exam keluar, percubaan keluar lebih kurang macam ni lah. Tapi yang pentingnya hukum indeks tu kita kena kena mahir lah eh. Jangan salah guna hukum tu dah. Eh, hukum indeks ni macam kalau darab jadi tambah. Kalau tolak jadi bagi. Ha, lebih kurang macam tu lah. Okay. So, ada apa-apa soalan untuk soalan ini? Tak ada ya? Eh? Kita teruskan. Cepatkan keadaan. Baik. Untuk soalan yang seterusnya, oh ada soalan B eh, cikgu lupa. Bau 1A. Soalan B, nilaikan. Okay. Nilaikan log punca Y, asas dia punca Y. Okay. Uh, 8, kemudian uh, apa tu? Log XY, darab lagi log 2X nilaikan maksudnya nilaikan ni apa maksud nilaikan dia dia kena jadikan dia nombor ha, maksudnya log tak mau Okay log dia tak nak yes iman iman tak kat tangan dia eh cik cikgu ya yeah. tadi cikgu nilai p tak cari lagi oh lupa <laughs> punyalah banyak Q tadi p buat terlupa sorry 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 Okay banyak sangat kerja tadi sampai kita terlupa untuk nilai p Baik, kita dah ah, Q eh. Tadi P kan? Tadi. Ya, sorry, sorry. Okey, tadi P kan? P sama dengan 3, betul tak? Sekarang ni cari nilai Q. Okey, untuk nilai Q, sorry guys. Okay, untuk nilai Q, kita padang yang orin-orin ni. Sebab kita ambil yang hijau pula. Okey, untuk nilai Q, yang mana tak buat tadi tu, yang ini. Dengan yang ini. Kita combinekan darab dengan Q. Ha. Okay. Maksud saya, kita ambil yang P kuasa 3. Per 3 darab 3P darab 2 negatif P tolak 6. Okay. Yang belum kita senarai. Uh, cari tadi, kita buat ni. Okay, tu dia. So, sama dengan Q. Baik. Okey. Betul eh? P kuasa 3 per 3 darab 3P darab 2 kuasa negatif P negatif 6 sama dengan Q. Okey. Kat sini dah tak susah lah. Sebab P dah dapat. Sama dengan apa P? 3. Jadi kita gantikan P tu semua tu dalam nilai 3. 3 kuasa 3 per 3 darab tiga kuasa P tu tiga darab dua negatif tiga tolak enam. Itulah jawapan Q. Okey tekan ke kereta. Apa, apa, apa nilai Q kita ni sekarang? Dalam bentuk pecahan boleh. Dalam bentuk perpuluhan pun tak ada masalah. Okey dah dapat dah. Ha, tolong tekan ke kereta. Cikgu tak ada ke kereta ni. Sama-sama ha, eh. Ha, yang lain pun tolong kira sekali. Ha, respon sekarang ni Nunisina dengan Iman. Buat masa ni lah. Jalan lain tu. Okay. Siti Nur Tasha. Kuat. Ng Okay. Sorry eh. Aku tak nampak mesej ni keluar tiba-tiba banyak ni. Okay. Aisyah ke Ng Zing. Okay. Good. Alright. So jadi soalan jawapan kita Q apa pula? Tekan ke kereta. Okay. dah dah tekan yang mungkin dapat mesej cikgu dulu dapat mesej ni macam lambat mungkin line tak kuat sangatlah dapatnya ha, Qiu ah awak boleh kalau tak ya yeah. dekat soalan tu P patutnya kuasa 2 per 3 P kuasa 2 per 3 Soalan yang cikgu share tu dia punya Aha. Uh -huh. patutnya uh, P kuasa 2 ah, sorry, per 3 sorry, sorry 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 Tersilap Banyak sangat kat sini Sini kan ya. P kuasa 2 kan Daripada awal ni P kuasa 2 kan Okay sorry P kuasa 2 P kuasa 2 So ini pun P kuasa 2 lah eh Okay P kuasa 2 3 kuasa 2 Okay sorry sorry So maknanya kita kira balik 302 per 3 darab 303 darab 2 negatif 3 negatif 6. Okay Q sama dengan apa? Okay good. Bagus pun. Ha. Uh. Ha. Uh, uh, dari sini kata 243 Uh, bagi 512 itu daripada hasil P kuasa 3. Kira balik eh dari sini. Uh, sebab sepatutnya P kuasa 2 bukan P kuasa 3. Okey daripada soalan. Hmm. Eh, okay, siapa dapat jawapan? Betul. 81 per 5. atau Okey, betul. 81, 512. Bahagi 512. Betul. Okey, so Q sama dengan 81 dengan 512. Okey, itu nilai Q kita. Right. Okay, so dah dapat. Next question. Tadi eh. Uh, nilaikan ni semua. Log, log Y, punca Y. 8 log X Y, log 2 eh, X. Nilaikan. Dia boleh dinilaikan. Okay, siapa ada idea agak-agaknya? Apa kita nak buat? Mungkin ramai orang tersangkut kat sini. Apa benda nak buat ni sebenarnya? Okay, kita tarik balik soalan just in case. Log, punca Y, 8, dia dalam kurungan log uh, X, Y, dalam kurungan lagi and then log Okay, maknanya ada dua ada tiga perkara kat sini dalam keadaan log didarabkan bersama okey apa kita boleh buat kat sini siapa ada idea anyone ah uh, nilaikan maksudnya dia boleh nilaikan same base betul kuat ya ni siapa eh kuat nama kuat saja eh dia same base eh. Same base. Base apa? Siapa tahu? Asas jadi asas apa? Dia ada asas punca Y. Dia asas punca X. Dia ada asas 2. Ha, siapa ada idea? Okay. Masa cikgu. Asas ni yang ni eh. Punca Y. Punca X. Dengan eh bukan punca X. Ni X saja. eh. Okay. Punca Y. X dengan 2. Semua mempunyai base yang berlainan. So apa, aa, macam mana kita nak jadikan semua base ni sama Dan apakah base yang sesuai Siapa tahu Untuk digantikan Supaya semua base, okey betul Quartz kata 2, betul Kita kena jadikan dia dalam bentuk base 2 Alright ha, Base 2, macam mana jadikan base 2 Maksud saya Yang ini kena gantikan pada base 2 Yang ini kena ganti pada base 2 ha, Ini dah ok dah ha, Ini dah ok dah, tak perlu buat apa-apa yang ini kena gantikan. Base 2 dengan base 2. Okey, masa saya nak tukar base, base ni, ingat tak macam mana nak tukar base ni? Ingat tak hukum log yang mempunyai kalau kita ada log AB, kita boleh jadikan dia kepada log CB bagi log CA. Okey, base dia untuk formula ini, dia menjadi asas C, bawah pun asas C yang sama. Okay. So kuat eh. Kuat ni siapa eh? Okay tak apalah nak panggil kuat pun kuat lah. Okay jadi kita punya base tu mesti sama kita jadikan base dua. Oh li cun. Oh Oh. Okay. So jadi kita jadikan dia base yang sama asas dua. Kalau ingat lagi eh. So macam mana jadi? Okay tengok eh. Apa dia buat. Okay. Uh, log 2 8 bagi Sorry Log 2 punca Y Itu satu perkara lah Yang ini pula Log 2 Ok kita buat sama-sama pun tak apa Sambil-sambil awak faham tu Log 2 X Kurungan Ok yang ini tak perlu buat apa-apa Memang dah asas 2 Alright Okay, apa next? Next kita boleh buat. Nampak tak yang ni kita boleh potong? Log 2S dengan log 2S ni bahagi kan? Ha, dia bahagi. Dia boleh di cancel. Ha, macam ni. Sebab dia bahagi. Okay. Tinggal apa? Log 2,8. Kita, kita pemudahkan kat sini eh. Kita pemudahkan kat sini. Ha, sekejap guys. Okay. Log 2. 8 ni ialah 2 kuasa 3. Tukar dulu. Manakala punca ialah 1 per 2. Buat seperti ini dulu. And then kita darab dengan yang tinggal sebelah sini adalah hanya log 2Y. Okay, salin. Sambil-sambil ha, tu salin lah. Tak ada masalah pun. Okay. Yang mana ada kuasa tu Macam kuasa tiga Dengan satu per dua Kita pindah ke depan Hukum log eh ha, Ingat tak hukum log tersebut okay. Kalau tak ingat, ingat Kita ingat kat sini lah So akan jadi uh, Apa Tiga log Dua Dua bahagi Satu per dua Log Dua y darab dengan log 2y. Okey, cikgu sengaja tak tahu bracket. Darab. Maksudnya samalah darab. Okey, nampak tak apa next kita boleh buat kat sini? Siapa nampak? Ha. Kita boleh buat apa agak-agaknya? Yes. 6. Oh, jawapan 6 lah. Kau asal dapat jawapan 6 lah. Lin Chun Ho dah kata. Jawapannya 6. Betul tak lah kot. Eh, sebab kalau kita perhatikan betul-betul. Ini boleh padam sebab bahagi log 2, 2 sama dengan apa? Log, Log 2 dengan 2. 1 eh. So tinggallah kita 3 bagi 3 bagi apa? 1 per 2. Okay. So 3 bagi 1 per 2. 3 kalau bagi 1 per 2 jawapannya 6. So boleh dinilaikan. Okay. Boleh screenshot. Yang pun nak screenshot, terus screenshot sekarang. Ataupun dah tulis tu lah. Alhamdulillah, dia lebih baik sambil kita bercakap tu, kita faham dan kita tulis sama-sama. Ha, itu lagi bagus. Dia praktiskan kita punya pengiraan algebra kita sama-sama. Alright, so soalan nombor satu ini adalah bab empat dari tekatan empat eh. Index dengan log. So, stand by. Okay, hukum-hukum dia kena mahir. Baik. Tak semestinya soal ini macam ini yang keluar mungkin agak lain sikit ataupun tak apa seperti mana yang kita belajar di dalam kelas, kita ulang kaji dalam kelas. Yang ini memang kita jarang buatlah latihan-latihan yang seperti ini. So tak apalah kita dah standby dengan soalan Allah ini. Harap faham. Okay next. Soalan seterusnya. Soalan nombor apa? Nombor dua. Ada lagi tak? So, okay tak ada. So jawapan ni nombor satu tujuh maka. Okay good. Next, soalan nombor dua. Selesaikan persamaan serentak. 2Y tolak 5 tolak X. Dan ini apa maksudnya? Modulus eh. Butelak. Yang mana nilai di dalam butelak ini sentiasa positif. Okay, sentiasa positif. Jadi, apakah uh, persamaan serentak yang kita nak jalankan ni? Kaedah apa? Baik. Pada pingkat awal ni, kita tahu bahawa kita ada dua persamaan. Tulis eh. 2Y sama dengan uh, 5 tolak X. Ini persamaan yang pertama. Dasarnya kita buat macam ni kan. Kemudian kita ada modulus. Uh, ini sesuatu perkara yang baru eh. Kita tiba-tiba ada modulus ni. Okay, ini persamaan yang kedua. Okay, faham ya? Alright. Untuk persamaan yang kedua ni, sebenarnya kalau nilai mutlak, okay. Kalaulah nilai mutlak ni. Kita concentrate dengan persamaan dua ni. Sebenarnya ia kalau tanpa nilai mutlak, aa, simbol mutlak lah maksud saya, kita akan dapat satu yang positif dan satu lagi apa? Satu yang negatif, nilai yang negatif. Aa, kita kena buat macam ni eh, berasingan. X tambah Y sama dengan 4. Ini yang tanpa mutlak eh? bila kita hilangkan simbol mutlak kat dalam persamaan itu, kita akan dapat dua persamaan yang berlainan nilai negatif dan positif. Okay. So, persamaan dua ni kita ada dua persamaan. Okay. So, apakah seterusnya kita nak buat ni, latihan kita ni? Baik. Kita boleh jadikan um, persamaan satu kita ni. Okay. Kita buat kat sini ya. Persamaan satu. Persamaan satu kita ni, kalau kita lihat. Okay. Kita boleh jadikan X sebagai 5 tolak 2Y. Setuju? Setuju eh? 5 tolak 2Y. Itu X kita. Persamaan serentak yang kita nak jalankan ni ialah kaedah gantian. Alright. So setiap X ini kita ganti kat sini eh. Nilai-nilai ha, X tu 5 tolak 2Y. Okay. Seterusnya pengiraannya Uh, cuba buat sendiri. Agak-agak apa nilai uh, Y kita. Ada dua nilai Y. Hati-hati eh. Nombor empat. Atau lima tolak dua Y tambah Y sama dengan negatif empat. Apakah dua nilai Y tersebut? Kira-kira. Uh, kira. Siapa boleh kira ke ada yang dah kira tu? Bagus eh. Laju. Cikgu yang slow ni. Yes, tambah tolak. Okay. Apa ni? Yang sidap. Potong. Okay, never mind. Jadi, apakah yang lah ah, Y? sama-sama cari. <coughs> yang baru masuk ni boleh isi apa nama? Uh, link kehadiran. Ha, ah, cikgu baru masukkan ni sekarang. ya, boleh masuk. Takut tak dapat yang apa Eh, okay, dah bermain. Saya tengok berapa ramai yang masuk. Eh, okay, jangan lupa eh. Okey, sambil-sambil tu tolong cari nilai Y. Ada dua jawapan nilai Y. Eh. Apakah jawapannya? Boleh type? Yes, yeah, 1 dan 9. Bagus, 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 bagus. Okay. So, Y sama dengan 1, Y dengan 9. Tapi, yeah. jangan lupa nilai X. Ha, siapa boleh cek nilai X pula? Kalau Y sama dengan 1, Y dengan 9. Sat, ni 1 eh. Yang mana 1, mana 9. Ha, uh, ni 1. Okay. Yang ni 9. Tak cakap cikgu. Okay. kot? Okay. Hmm. Okay. So, jangan lupa pula. Ni, apabila dapat nilai Y, macam mana dapatkan nilai X? X pun ada dua jalan kerja. Ya, betul. Engze Ying kata 3 dan negatif 13. Betul. Bagus pun. Dia je nak test korang punya algebra tu. Betul ke tidak? Cikgu takkan akan cari seterusnya. Awak yang kena cari eh. Okay. So ni 3. So ini negatif 3 pula. Betul lah. Sekejap eh. Ha, betul lah. So macam mana uh, nyala lain tu. Uh, uh, macam mana dapat nyala X ni. Gunakan persamaan ini eh. Gunakan persamaan ini. X tolak. Eh sorry. X 5 tolak 2 Y. Ha, okay. Gantikan Y. Untuk kedua-dua persamaan. Alright. So itulah caranya. 4 maka kat situ. Bagus. Okay next question. Ada apa soalan? Tak ada eh? Okey, tak ada eh? Okay, next question. Siapa baru masuk tu boleh isi kehadiran. Nanti Puan Liu nak tengok siapa yang hadir. It's okay. Tak apa, ini kita rekod ya. Eh? Baik, soalan seterusnya. Okay, baca eh. Aiman mengumpul koleksi Lego setiap bulan. Bilangan koleksi Lego yang dikumpulnya bertambah pada Setiap bulan mengikut jangjang -jang geometri Hati-hati ya -hati eh. Ini jangjang -jang geometri eh. Ingat lagi tak jangjang -jang geometri? Form 4 Jumlah koleksi Legonya pada 4 bulan pertama Ialah 10 kali jumlah koleksinya Lego eh, Pada 2 bulan pertama Jika R mewakili nisbah sepunya Tunjukkan bahawa R kuasa 4 tolak 10 R kuasa 2 tambah 9 sama dengan kosong. Seterusnya cari nilai positif R. Okey, baik. Ini jangjang -jang geometri eh. 5 markah saja. Okey, kita tengok bagian conteng-conteng ni. Okey. Yang pertama, kalau awak baca seelok-eloknya, kalau dalam kelas cikgu selalu beritahu eh, seelok-eloknya kita kena menterjemahkan yang ini pakar bilangan koleksi lego dikumpulnya bertambah setiap bulan mengikut jangjang -jang geometri okey lepas tu apakah simbol yang sesuai digunakan apabila dia mengatakan seperti ini jumlah koleksi legonya pada empat bulan pertama ialah 10 kali jumlah koleksinya pada bu 2 bulan pertama. Ha, siapa boleh beritahu cikgu? Apakah simbol yang sesuai? Dengan uh, apa yang cikgu highlight kat situ lah. Siapa tahu? Uh, cikgu highlight tu. Apakah simbol uh, kita nak terjemahkan tu? SN. Betul. Okay. Yes. Betul. Kita menggunakan hasil tambah. And yeah. mengi kata kita gunakan SN. Yes. Tapi... Uh, secara keseluruhannya apa maksud dia? Jumlah koleksi Lego pada empat bulan pertama. Ha. Maksud dia yang ini eh. Yang cikgu nak ingatkan bahawa untuk soalan nombor tiga. Pada uh, jumlah yang empat bulan pertama adalah sepuluh kali ganda daripada jumlah dua bulan pertama. Ha, itu maksud dia. Yes, kita gunakan SN. Betul. Dan SN ni kita gunakan formula SN sama dengan E. Uh, ingat tak formula apa? Okey, RN tolak 1 bahagi R tolak 1. Gunakan formula hasil tambah untuk janjang geometri. Okey, hasil tambah untuk janjang geometri. Kira-kira kita gunakan formula ini. Baik, so sebelah kiri S4, sebelah kanan ada 10 S2. Okey, kedua-dua ini S4 dan S2 guna formula. Boleh? Kita buat sama-sama eh. Okey, tengok dulu macam mana cikgu buat. Okey, kalau S4 sebelah kiri kita tu, S4 tu akan jadi A R kuasa 4 tolak 1 bagi R Tolak 1 Okey. sama dengan 10 S2 dia akan jadi Dalam formula Kita sorry terbesar sangat R Kuasa 2 Tolak 1 bahagi R tolak 1 Oh tertinggal satu perkara Haa sekejap eh Formula tak betul A dia ada A kat sini e r kuasa 2 tolak 1. Alright. Takkan ni faham eh? Okey. Okay. So, kita nak jadikan apa ni? Kita nak jadikan yang buktikan, tunjukkan yang ini. Yang dimasukkan ni yang ini, tunjukkan yang ini. r kuasa 4, ah ha, ini. Tunjukkan ni. Daripada R04 tolak 10R ke sudut Tambah 9 sama dengan kosong Okay, so macam nak buat? Okay, kalau awak perhatikan betul-betul A ni kita boleh padam eh A ni kita boleh padam Sebab Kalau A ni kita pindah sebelah kiri Atau sebelah kanan, jadi bahagi R1 ni pun kita boleh padam Sebab Kalau R1 ni Kalau kita pindah sebelah kiri atau sebelah kanan, jadi darab So boleh bahagikan lah Mereka berdua So asalnya kita tinggalkan ni sajalah. R kuasa 4 tolak 1 sama dengan 10 R kuasa 2 tolak 1. Okey. Dapat tak? Setakat ni. Tinggal yang tinggal kiri R kuasa 4 tolak 1. Yang kanan 10 R, darab R kuasa 2 tolak 1. So kembangkan 10 tu dalam bracket. Alright. So, yang sebelah kiri kita, kita pindahkan semua ke sebelah kanan. Atau sebelah kanan ni kita pindah semua ke sebelah kiri. Dia akan jadi seperti ini. Tolak 10 R kuasa 2. Tolak 1 to tambah 10. Sama dengan kosong. Okay, cikgu dah susun lah. Okay, kecikkan lagi r kuasa 4 tolak a uh, 10 r kuasa 2 tambah 9 sama dengan kosong. okey alright baik So, dalam keadaan r kuasa 4 tau dengan 10 r kuasa 2 tambah 9 okey sebenarnya kalau lihat kat sini ini merupakan Bentuk yang kita boleh jadikan dalam bentuk kuadratik Pemfaktoran Okay Sebab apa eh Kalau cikgu nampak kat sini Okay Awak kena belajar ni juga eh Andaikan kita ambil X sebagai R kuasa 2 Andaikan lah Okay Apa jadi pada persamaan tadi Dia akan jadi seperti ini R kuasa Sorry R pula Okay uh, Sama dengan kosong tambah 9. Okey, yang ini jadi tolak 10x lah sebab R kuasa 2 sama dengan x. So, R kuasa 4 ni akan jadi x kuasa 2. Okey, nampak tak? Okey, saja cikgu, cikgu gantikan bagi nampakkan sedikit apa yang apa yang cikgu masukkan tadi. Dia ada dalam bentuk-bentuk kuadratik tapi dia ada kuasa 4. Okey, kita gantikan setiap x dengan R kuasa 2. Baik, Selepas itu, yang mana kita boleh buat pemfaktoran terhadap X kuasa 2, kita buat dulu X. Dalam bentuk X, ya. Eh. Iaitu X. Uh, tak kisah cikgu, ni X tolak 1. Dan ini satu lagi, X tolak 9. Uh, ini pemfaktoran. Okey, kita dah buktikan kat sini actually ni. Eh. R kuasa 4 tolak 10, R kuasa 2 tambah 9 sama dengan kosong ni. Kita dah buktikan ni di sini dah. Okey, tak perlu cerita lagi lah. Cuma sekarang ni, kita nak jalankan kerja kita untuk dapatkan nilai R. Ini kita dah tunjukkan bahawa terbukti. Okey, dah nampak ah, kat sini. Okey, kita boleh tulis kat sini terbukti. Kita lupa nak beritahu. Okey, terbukti. Awak boleh tulis lah terbukti. Okey, selepas itu kita nak cari nilai R. Kita andaikan X itu sama dengan R kawasan 2 sehingga kita dapat bentuk dalam bentuk persamaan X dalam kalau kita nampak kat sini dia adalah X kuasa 2 tolak 10X tambah 9. So, pemfaktoran berlaku dan ia akan dapat X Sorry guys, padam dulu. Dia punya komputer ni dah tak boleh nak touch screen sangat Ada dia rosak. Okay. So, X sama dengan 1 dan X sama dengan, oh tak siap cikgu, ini Uh, negatif 10, negatif 9 uh, Betul lah Okay, okay betul X sama dengan uh, 9, okay betul lah Alright, so Ganti balik X kepada R, okay, kita baru kita ganti X kepada R pula Okay, kat sini Ganti balik, kita akan dapat Lebih kurang uh, R R kuasa 2 sama dengan 1. Dan di sini R kuasa 2 sama dengan 9. Baik. R kuasa 2 yang pertama ni tetap kepada positif and negatif 1. Yang ini tak logik. R tak boleh 1 eh. Dalam jangjang geometri, R tak boleh positif 1 dan negatif 1. Kalau tidak, dia tak menaik dan dia tak menurun. Dia punya jujukannya. Kalau dia positif 1 atau positif negative 1. R cos 2 ni boleh Iaitu kita akan dapat R eh. okay. R Punca 9 jadi apa? Tambah tolak 3 Tetapi soalan kita Dia dah beritahu kat situ Yang dia hanya nak Positif R sahaja Okay so Negatif R tak perlu So, kita ambil R sama dengan 3 Itu jawapan akhir kita So, ada dua perkara kat sini yang awak kena lihat Yang pertama, dia suruh buktikan Okay, ni yang pertama terbukti Dan kemudian seterusnya cari dengan R Ni R kuasa 3 Okay, screenshot boleh? Siapa nak screenshot? Okay Nampak tak apa je tu ni? Nampak eh? Okay, macam mana pun cikgu pun rekod juga ni. Aja singkir kalau yang tak faham boleh ulang balik video ni. akan nanti cikgu masukkan video ni dalam dalam YouTube channel cikgulah lah. Ya. Yeah. Don't worry. Apa yang kita discuss ni kita akan apa? Kita buat rakaman lah. Untuk tapi selalunya kalau kalau nak bincang nak tanya apa-apa. Okay. terus direct kat sini. Alright. So, Soalan nombor tiga selesai. Okay. InsyaAllah lah siapa nak screenshot dulu. Okay. Soalan nombor tiga eh. Dah eh. Lima maka. Kita berbalik kepada soalan nombor empat. Okay. Nombor empat ni pembuktian eh. Um, ya tak takpelah cikgu bincang juga nombor empat. Kalau macam mana pun nanti awak dapat idea apa kita nak buat dalam bukti ni eh. trigonometri ni pembuktian ni kita belum belajar lagi macam mana pun cikgu akan bincang juga just in case supaya kamu ada idea apa nak buat dalam pembuktian ya. Eh. Okey, buktikan kos 3 apa nama ni? 3 alfa sama dengan 4 kos kuasa 3 alfa tolak 3 kos alfa. Okey. Tu so, kita nak buktikan. Nak bukti ni okey. Cara pembuktian a uh, nanti jawab salin eh. Okay, eh, besarkan sikit. Kita ada kiri yang cos 3 alpha. Sebelah kanan ni 4 cos. Okey. Kuasa 3 alpha. Kita kena buktikan sebelah kiri sama tak sebelah kanan. Okey. Tak apa. Cikgu tunjukkan juga pada hari ni. And then esokkan uh, kita akan belajar balik pembuktian ni. Eh tiga kos. So macam mana kita nak buktikan? Baik, kita ambil yang sebelah kiri ni dulu. Ah, ha, ambil yang ini. Kita ambil sebelah kiri. Kita buktikan sebelah kiri dulu. Uh, 2 alfa tambah alfa. Okey. Cos 2 alfa tambah alfa. Betul tak? Jadi lah 3 alfa. Kalau kita lihat formula ni ada kat sini eh. Yang ini. Ya cos AB kalau cos A tambah B menjadi cos A darab cos B tolak sin A darab sin B. Ha, yang nombor tujuh ni. Okay, gunakan yang ini. Okay, kita sambung kat sini eh. Tak apa. Kalau tambah, ditolak. Okay. Ikut formula nombor 17 eh guys. Darab sin alpha. Okay. Kalau kita menggunakan rumus ni lah. Ha, nombor 17 ni. Besarkan sikit. Bagi nampak. Okay. Nombor 17 ni. Okay. Next. Okay. Untuk 2 alpha ni pula. Kita highlightkan. 2 alfa dengan sin 2 alfa eh okay. kita gunakan formula ini. Ha. pembuktian ni memang satu set yang kita kena berhati-hati eh. Okey, formula ni sin 2a dengan cos yang paling sesuai ah uh, Cos 2A ni ada 2 macam yang ini Okay Sin 2A dengan cos 2A Okay kita highlightkan kat sini eh. Ambil yang ini Yang cikgu highlight warna kuning Alright So apa akan jadi Cos 2 alpha itu akan jadi dalam kurungan cos alfa. Okey. Tolak sin 2 alfa tu dia akan jadi Okey, dalam kurungan sin alfa. Yang cikgu punya skin tak tak berapa Jelas dan nyata. Okay. Cikgu ceritakan. Lah. Cikgu sikit. Okay. Next. Kita kembangkan ni eh. Kembangkan masuk dalam. Kembali kita masukkan dalam. Okay. Setelah kita kembangkan, apa jadi? Okay, good. Tak apa. Pelan-pelan cikgu terangkan. Ah, jangan tidur eh. Trigonometri <laughs> memang macam ni. Dua. Kost kuasa 3 alfa tolak cos alfa tolak 2 sin kuasa 2 alfa cos alfa eh okay, takkan inilah okey ni okay, lagi yang mana ada sin kuasa 2 ni kita cuba gunakan formula macam tadi Okey apa dia yang ini sin kuasa 2 alfa ni okey sin kuasa 2 alfa ni kita boleh jadikan kepada tengok formula formula mana eh cikgu tunjukkan eh kat sini ada kat sini ah yang ini gunakan formula nombor 13 ni okey yang mana kita jadikan dia kepada sin kuasa 2 alfa tepat dia gunakan A kita gunakan alfa eh 1 tolak cos kuasa 2 alfa ok pindah saja cos kuasa 2 alfa kepada 1 sebelah kanan jadi 1 tolak cos kuasa 2 alfa ok so gunakan ini nak guna kat mana ni kita gunakan untuk gantikan di sini yang cikgu highlight baru terbentang tadi ok yang ini Baik, jangan akan jadi apa eh? Alin. Okay. Baik. So, lepas tu kita kembangkan yang ini pula. Kembangkan yang ini. Dua darab dalam, cos alpha darab dalam. Okay. Dia akan jadi seperti ini. Hati-hati ya. Cikgu pun buat pembelahan ni. Supaya tidak tersilap. Trigonometri ni kalau satu kala saja habis eh so dia akan jadi darab 2 darab cos alfa good darab 2 jadi positif 2 cos darabkan cos kuasa 3 alfa okey baik seterusnya yang 2 cos kuasa 3 dengan 2 cos kuasa 3 ni boleh ditambahkan menjadi 4 cos kuasa 3 alfa. Kemudian yang ini pula kita boleh tambahkan menjadi negatif 3 cos alfa. Terbukti. Sama lah eh. Okey. Terbukti. Sebelah kiri dengan sebelah kanan. Seperti mana kita tunjukkan dia. Lah. Okey. Terbukti. Sama eh. Dah itu. Okey. Boleh screenshot. Okay, macam mana pun nanti cikgu tunjukkan video ni balik. Uh, rakaman eh. Orang nanti awak boleh tengok pelan-pelan lah. Tapi cikgu rasa tak adalah sesusah ini untuk buktikan. Eh. Biasanya bagi yang simple-simple saja. -simple okay, ini percubaan. Biasanya percubaan dia akan lebih advance sikit lah daripada soalan biasa. Right, right. Okay, so seterusnya kita tengok soalan B pula. Ada apa-apa ada pertanyaan ke? Ke tak ada apa-apa yang ditanyakan? Masih tercari-cari. Okay tak apa nanti awak boleh tengok rakaman video Tengok balik perlahan Please eh study untuk yang terbukti ni Pembuktian eh Okay so untuk soalan seterusnya Soalan B eh Selesaikan persamaan kos ha, Ini kita belajar dalam kelas Di antara kosong hingga 180 darjah sahaja Okay ini kena hati-hati eh Sebab hati-hatinya kat sini Ah, ha, ni Maknanya setengah Setengah apa panggil Tengah pusingan aja. Sukuan pertama dengan sukuan kedua je terlibat. Sukuan ketiga, sukuan keempat tak terlibat. Ingat tak? SSTK. Okay. Sebab ini kena tengok. Ini kena hati-hati. Dia punya sukuan tu hanya terlibat. Kalau masih ingat lagi. Okay. Kita ada SSTK. 180 darjah. Kosong hingga 180 je sampai sini saja. Okey, sukuan pertama dan sukuan kedua sahaja. Sukuan ketiga, keempat tak mau. Ah, ha, dia tak nak tengok yang itu. Okey, so kita buat pembuktian. So, pembuktian ni kita dah belajar dalam kelas, eh, apa pembuktian? Maaf, uh, menyelesaikan persamaan. Okey, so, kita dah buat dalam kelas yang basic angle dan sebagainya tu. Okey, ini cikgu terangkan eh. Baik. So cos Dua alfa sama dengan lima kos tolak tiga. Baik. So, kalau perhatikan di sini eh. Kos dua alfa ni. Okey, apa kata kita pindah semua dululah senang kita eh. Kos dua alfa tolak lima kos tolak. Ni alfa eh, sorry. Alfa tolak tiga sama dengan kosong. Tambah, sorry. Tambah. Okay. So, kalau kita perhatikan yang kat sini, yang mana cos 2 alpha ini, kita ambil formula yang tadi lah, yang kita belajar tadi. Uh, yang mana eh? Yang ini dulu. Ah, uh, yang ini. Ambil yang ini. Yang cos 2 ni. Ambil yang ni. Okay. 2 cos kuasa 2 e tolak 1. Okey kita gunakan ini. Baik, so dia akan jadi apa eh? Sorry. 2 cos kuasa 2 alfa tolak 1 tolak 5 cos alfa tambah 3. Dan uh, Thomas kini kan lagi 2 cos kuasa 2 alfa tolak 5 cos alfa tambah 2 sama dengan kosong. Okay. So ini cos kuasa 2, ini cos alfa. Sebenarnya benda ni dibolehkan buat pemfaktoran sebab dia dah bentuk kuadratik trigonometri eh. Tapi kalau tak faham nak gunakan pemfaktoran ini Kita boleh andaikan assume eh? Assume bahawa Y atau apa-apa huruf Kita letakkan dia sebagai cos Alpha dulu Okay Baik So dia akan jadi apa Just in case eh Kita nak buatkan dia nampak Sebagai satu pemfaktoran Apa ni quadratic lah senang cerita So dia akan jadi 2 Y kuasa 2 tolak 5Y tambah 2. Sama dengan kosong. Okay. Yang ni kita dah belajar kat kelas. ya eh? Maka yang pemfaktoran ini kita ringkaskan sikit. Gunakan kalkulator ke untuk buat pemfaktoran. Yang mana uh, ini Y tolak 2. Dan satu lagi ialah 2Y tolak 1. Sama dengan kosong. Okay. So yang kita dah gantikan kos tadi ni kepada Y, bentuk kuadratik dia akan jadi macam inilah. Baik, so pemfaktoran di sini, nilai Y tu akan jadi sama dengan 2. Atau yang satu lagi, Y sama dengan 1 per 2. Okey, kemudian kita ganti pula. Ha, ganti balik kepada cos. Okey, kita ganti balik kepada cos. Iaitu kita akan dapat cos Cos apa? Alpha sama dengan 2. Dan satu lagi cos alpha sama dengan 1 per 2. Okey. So, ingat lagi jalan kerja. Cari basic angle untuk semua ini. Ada dua perkara. Okey. So, basic angle yang pertama. Nampak tak? Cari terpadam sikit lah. Okey. Baik. Untuk basic angle basic angle ni untuk yang ini tak dapat eh. Ha, uh, tiba, tiba tekan shift cos. Dapat shift cos sama dengan 2. Mat error eh. Shift cos sama dengan 2. Ha, uh, shift cos 2 lah. Sama dengan mat error. So ini tak dapat. Yang ini dapat. Okay. Iaitu basic angle dia ialah sama dengan tak sejak cikgu 60 darjah. Oleh kerana dia berada di positif cos sukuan pertama dan sukuan SSTK. Sukuan keempat, sukuan keempat ni tak boleh guna sebab hanya sukuan pertama saja, Iaitu alfa sama dengan jawapan kita satu saja. Kenapa sukuan pertama kita terima, sukuan keempat tak terima? Tengok balik pada soalan eh. Soalan tu kata dari kosong hingga 180 darjah maknanya sukuan pertama dan sukuan kedua saja. Ha, sukuan ketiga keempat dia tak nak. So sepatutnya kos positif sukuan pertama dan sukuan keempat. Okay. Sukuan keempat tu kita kena batalkan. So jawapannya hanya 60 darjah. Okay. So setakat ini je lah. 60 darjah. Okay ada apa, apa pertanyaan tak? Kena screenshot dulu. Banyak juga kerja dia. Okay. Okay. So banyak trigonometri ni banyak menggunakan formula yang telah diberikan kat sini. Eh. Formula trigonometri ni pun banyak. Okay, di buku surat yang kedua. Uh, daripada soalan, uh, daripada formula nombor 13 sehingga soal uh, 24. So ni formula trigonometri. Okay, tapi kena pandai gunakanlah. Lagi-lagi uh, dalam bentuk pembuktian dan sebagainya. Ha, uh, ni cikgu terangkan juga eh. Untuk soalan nombor 4 ni. Okay, ada apa-apa pertanyaan? Boleh screenshot. Tak ada eh. Oh, silent. Ha, ah, okay, tak apa. Dia apa ni. Memberi tumpuan sepenuhnya. Kalau. Okey. Seterusnya. Okey. Ada apa-apa lagi? -apa tak ada, ya eh. Kita beri ke soalan, soalan nombor lima eh. Tak ada okey. Good. So. Soalan nombor lima. Okey. Soalan nombor lima. Kita tengok soalan nombor lima. Ah. Soalan nombor lima ni koordinat geometri. Okey persamaan lokus bagi titik bergerak r diberi oleh x kuasa 2 tambah y kuasa 2 okey uh, tolak 14x tambah 18y tambah 40 okey so maksud dia ialah ini adalah persamaan locus uh, yang jenis bulatan ya eh. uh, jenis bulatan tunjukkan bahawa Lokus R bersilang dengan paksi X pada dua titik berbeza. <coughs> dua titik berbeza. Maksudnya apa? Maksud dia, lokus yang tadi tu, okay, kalau kita lukis paksi Y, paksi X, paksi Y dengan paksi X, lokus tu dalam bentuk bulatan, dia bersilang tak pada dua ni, paksi X ni? ah ha, bersilang ke tidak okey kita nak buktikan baik cerita dia macam ni dan uh, kalau kita dapat nilai persilangan itu maknanya dia bersilanglah pada paksi x so macam mana kita nak dapatkan nilai persilangan yang pada paksi x tu okey cerita dia macam ni kita pada ni salin balik persamaan tadi so nombor apa ni nombor 5 eh ya okay, nombor 5 kita ambil x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tolak 14x. Apa dia? Tambah 8y tambah 40 sama dengan kosong. Alright. So, x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tolak 14x tambah 8y tambah 40. Okay. C kita kena bayangkan bahawa apabila kalau lokus ni bersilang pada paksi x Okay. Nilai Y ni sama dengan apa? Y ni sama dengan kosong eh. Ha. Nilai Y ni sama dengan kosong. Sebab kalau dia bersilang pada paksi X lah. Jadi, nak dapatkan titik persilangan tersebut sebab kita kena buktikan dia bers dia, lokus uh, A ni bersilangan paksi X pada dua titik berbeza. Okay, tunjukkan bahawa. Ha. So, kita nak kena tunjukkan bahawa dia bersilang atau tidak. Kita gantikan Y tu dengan kosong dulu. Okay, menjadi persamaan kita ni akan jadi X kuasa 2, Y tu tak ada sebab dah gantikan dengan kosong. Nampak macam ni. Okay. Uh, right. So, kalau ada pemfaktoran, kalau boleh boleh berlaku pemfaktoran ke tidak? Kalau kat sini. Apa nilai pemfaktorannya? Cuba tekan kalkulator. Apa nilai X dia? Apa nilai pemfaktorannya? 10 dan 4. Okey, Iman kata 10 dan 4. Betul. Okey, so jadi sini X tolak 4 dan X tolak 10. So jawapannya ada. Ha, ini cara secara kita nak buktikan. X sama dengan 4 dan X sama dengan 10. Tunjukkan bahawa ada tak. Okey, maknanya X dia 4 dan X dia 10. Ada. Dia pintas. Oleh itu terbukti. Kita tunjuklah. Kita dah tunjuk. Ia ada nilai X. Kalau tak ada nilai X tu maknanya tidak ada pintasan pada paksi X. Haa uh, okey. So itu maknanya punca-punca eh. Tertunjuk lah. Uh, tulis kat sini. Tertunjuk. Okey. Ataupun dengan satu cara yang lain. Okey. Apabila kita gantikan Y tu semua dengan kosong. Ini cara lain eh. Kaedah lain. Kita akan dapat balik uh, X kuasa 2. Ini cara lain untuk untuk buktikan bahawa dia pintas tak pada pasti X? Okey. Kita gunakan apa? Ingat tak rumus tu? B kuasa 2 tolak 4 AC. Gunakan rumus ini. Alright. Rumus ini kita gantikan nilai B negatif 14 tolak 4 A 1 manakala C ialah 40. Cuba kira nilai ni dapat berapa? Tolong kirakan nilai ni dapat berapa? Everybody. Ha, ni kaedah lain. Selain daripada kita menggunakan pemfaktoran, nak tunjukkan bahawa kuadratik, oh, bukan kuadratik, lokus itu pintas pada pasti X. 180, 36. 36 eh? Ha, 36. Okay, Dalia kata 36. Betul. Okay, good. So, 36. Kalau lebih besar daripada kosong maknanya dia ada dua punca ingat tak dua punca ni maksudnya apa pintasan pada paksi x tu ada dua okey ingat tak ha, rumus yang cikgu selalu gunakan b kuasa 2 apa maksud b kuasa 2 tolak 4ac kalau lebih besar daripada kosong dia mempunyai dua punca apa maksud dua punca ni dia mempunyai dua pintasan pada paksi x ha Okay. Ha, ini kaedah cara yang lain dah. Selain daripada kita gunakan pemfaktoran. Macam tadi ni. Okay. Alright. Itu cara kita nak buktikan. Kita tunjuk eh. Okay. Itu soalan A. Soalan B. Okay. Garis lurus Y sama dengan X tolak 2. Bukan tangent. Dia suruh kita tunjukkan bahawa Y sama dengan X tolak 2. Bukan tangent kepada locus R. Okey. So, bermakna kita buat kat sini juga iaitu x kuasa 2 tadi yang persamaan locus kita. Okey, boleh. Soalan B eh. Soalan B iaitu x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tolak 14x, ni persamaan locus kita tadi 8y tambah 40 sama dengan kosong. Okay. So, Y yang dia bagi tadi iaitu yang Y X tolak 2 ni, kita gantikan dalam Y. Y kita tadi. Yang mana Y kita? Yang ini Y, yang ini Y. Ah, ha, kita gantikan kat situ. Boleh? Ah, ha, cuba. Okay, kita gantikan untuk setiap Y tu. Okay. Dengan Y sama dengan X tolak 2 ni. Okey, apa jadi? Gantikan X kuasa 2 tambah. Okey, gantikan dengan X tolak 2 kuasa 2 tolak 14X tambah 8 darab dengan X tolak 2 tambah 40 sama dengan kosong. Okay. Ah, ini yang ni algebra kita masing-masing lah. Sehingga kita dapat dalam bentuk kuadratik. Eh. So, pelan-pelan. X -pelan, kuasa 2 tambah. Okay, ini kembangkan eh. Ha, ah, cikgu buat yang, pant yang pintasnya. Yang pantas punya kembangan. Ha, ah. Okay, 2x kosong 2 boleh tambah Negatif 4x, tolak dengan 14x Dengan tambah 8x Yang lain, 4 tambah negatif 16, 40 Berapa tu semua tu? Oh, okay, banyak sangat ni, sangat Ni 2x kosong 2 Negatif 4x, tolak 14x, negatif 18 Tambah 8, jadi tolak 10x lah Lepas tu, 4 tambah Dah settle, dah settle. 14A eh, dah settle, dah settle, dah settle. 4 tambah negatif 16 tambah 40. Berapa tu eh? 4 tambah negatif 16 jadi negatif 12. Tambah 40, okey 28. Okey. Dapat yang ini. Alright. So, kita dapat dah bentuk kuadratik. Soalan dia, dia kata uh, dia bukan tangent. Apa maksud bukan tangent eh? Garis lurus tu, Okay. Dia ni lokus. Garis lurus dia macam ni. Tangent yang ini eh. Tangent dia sentuh satu titik. Dia kata tunjukkan bahawa garis lurus Y sama dengan X tolak 2 bukan tangent. Ah, ha. So dia tak sentuh pun uh, garis lokus bulatan itu. Dia tak sentuh pun. So kita nak tunjukkan macam mana ni. Okay. Ambil B kuasa 2 tolak 4AC. Buktikan cara macam ni. B kau sudu tolak 4AC. Di mana B kita ialah uh, negatif 10 kuasa 2 tolak 4A. Sorry. 2. Manakala C 28. Okey. Cuba kira ni berapa dapat? Okey. Betul eh? negatif 10 kuasa 2 tolak 4 darab 2 darab 28. Berapa dapat? Negatif 124. Ha, ya lah kot. Okey. So, negatif 124. Bermaknanya dia lebih kecil. Apa maksudnya kalau lebih kecil? Ha, ini kena faham ni. Yang selalu cikgu ajar tu. Kalau negatif 124 lebih kecil dari kosong bermakna B kuasa 2 tolak 4 AC lebih kecil dari kosong. Apa maksud ni? Siapa tahu? Ni kata. Ha. B kuasa 2 tolak 4 AC lebih kecil. Kalau lebih besar daripada kosong, Dua punca. Kalau B kuasa 2 tolak 4 AC kurang dari kosong, apa maksud dia? Punca. Tak ada punca. Betul. Dahlia kata betul. So, dia tak sentuh dan dia tak pintas. Terbukti bahawa tertunjuklah. Okay. Garis, uh, garis apa tu? Garis yang yang Y sama dengan X tolak 2 ni bukan tangent. Okay, kita boleh tulis conclusion kat sini sajalah. Y sama dengan X tolak 2 bukan tangent. Tangent ni maknanya dia sentuh satu titik. Dan juga dia bukan pintasan dua titik. Dia tidak pintas, tidak punca. Dia ada punca. Okay. So nilainya lebih kecil daripada kosong. Ini cara kita nak buktikan eh. Okay. Sekali lagi cikgu ingatkan. Apabila kita dapat soalan seperti ini, kita ganti dulu eh. Y ke dalam persamaan locus tersebut. Seperti mana kita dah buat ni tadi. Okey. Dan yang lain tu semua algebra. Sehingga kita bentukkan dalam bentuk kuadratik yang paling sesuai kaedah selepas itu nak buktikan sama ada dia pintas atau tidak pintas atau dikatakan sebagai tangent atau tiada tangent. Buktikan cara macam ini. Okey. B kos 2 telah berisi. Kalau nilainya kecil daripada kosong bermakna ti bukan tangent. Dia tidak ada punca. Okey. Alright. Itu saja untuk soalan nombor 5. Ada apa-apa soalan? -apa tak ada eh? Okay good. Tak soalan senyap macam ni semua. Okay. Okay nombor enam. Last. Ha, lepas tu kita boleh tidur kot. Okay. Lepas tu kita minggu depan kita sambung. Okay. Ha, sampai janji kita sampai ke sepuluh. Okay tak apa. Sebab cikgu buat pelan-pelan ni. Cakap-cakap pelan ni supaya kita faham sikit-sikit eh. Baik. Ha, ini nombor enam. Ha, fungsi. Ha, fungsi songsangan. F negatif satu. Punca ni ditarifkan oleh F uh, Song Sang sebagai 5 2X tolak 1. Yang inilah. Okey. Apakah nilai uh, okey ini pun penting eh. Nilai ini sangat penting. Cikgu ayat kawan merah ni. Ha. Nampak tak? Ini pun selalu kadang-kadang ditanya tau. X tak sama dengan M. Siapa dah dapat? Wah dah dapat dah. Uh, satu per dua eh, Negatif satu per dua ke? Satu per dua Satu per dua ah, Okay okay good Jawapannya M tu satu per dua Baik Kenapa satu per dua? Angzerimu kata satu per dua Betul Kenapa satu per dua? M tu satu per dua Cari nilai M ni ah, Okay Kenapa satu per dua? Sebab kita tak boleh Pembawah tu Tak boleh satu per dua Kenapa kalau jadi 1 per 2, X tu 1 per 2? 2 per cancel akan jadi 1 tolak 1 dan 5 bahagi kosong. 5 bahagi kosong ni tidak wujud. Mat error dalam kalkulator kita. Sebab itu dia keluar istilah ini. Setiap kali uh, ada bentuk pecahan seperti ini, dia akan keluar statement ini. X tak boleh sama dengan apa. Kita punya jawapan pun kena boleh letak benda ni sebenarnya. Kalau tak ada benda ni, tolak satu maka. Kalau kita dah bentuk jawapan pecahan lah. Okay. Sebagai contoh, nak cari tu tak susah sebab kalau cara teknik yang lain kita boleh gunakan, ambil pembawah ni. Okay. Ambil pembawah tu untuk dapatkan nilai M kita apa. 2X tolak 1 samakan dengan kosong. Okay. Nanti awak pindah sana, pindah sini, awak akan dapat X1 per 2. Alright. So maknanya M kita tu satu per dua sebab dia tak boleh satu per dua sepatutnya dalam kita punya uh, fungsi kita ni dia kena tulis macam ni x tak boleh sama dengan satu per dua okey maka m itu ialah satu per dua okey so m satu per dua alright okey last question eh baik Soalan seterusnya B. Oh, nombor dua. Cari Fx. Ha. Cari pula Fx. Okay. Fx ni macam mana kita nak cari pula? Baik. Sedangkan ini songsang. Buat benda yang sama seperti mana kita cari songsang. Sama je. Okay, kita buat kat sini. Iaitu F songsang X sama dengan 5 per 2x tolak 1. Kita andaikan dulu bahawa fx atau f songsang x sama dengan y. So, gantikan y. Okey Sama dengan 5 bahagi 2x tolak 1. Okey Lepas tu, algebra masing-masing lah eh. Kita nak jadikan dalam bentuk x kepada y. Kita buat seperti ini dulu. Pindahkan bagi jadi darab. Darab jadi bagi. Okey. 2x tolak 1. Negatif 1 pindah sana akan jadi 5y tambah 1. Sebelah sini pula. tambung Sekejap ya. Eh. Okey. Kemudian x sama dengan pindahkan 2 jadi bagi 1 per 2. Okay. Atau okay, tambah kat sini kan. Eh. Kita bagi nampak satu set soalan jawapan kita macam ni. Iaitu X sama dengan 5 per 2 Y tambah Y. Okay. So oleh itu dah fungsang dia kepada fungsi biasa iaitu 5 tambah X bahagi 2X. Yang ini awak kena letak X tak sama dengan kosong. Ha. Okay. Pembawah tu tak boleh kosong. Ha, nah, ini kena wajib letak ni. Okay. Sekarang kena wajib letak yang ini. Sebab kalau dalam bentuk pecahan, pembawah tu ada X, awak kena taruh istilah ini. X tu tak sama dengan apa. Dia, case kita ni tak sama dengan kosong. Sebab kalau X sama dengan kosong, pembawah tu akan jadi kosong. Alright. Ha, ini kena tunjukkan juga. Kata ada tunjuk ni, tolak satu maka Okay, ada soalan apa-apa? Tidak boleh menjadi kosong. Betul. Alright. So, itu kena tunjuk. Kalau tak tunjuk tu memang tolak satu maka. Ha, ini hati-hati eh. Sebab sekarang ni pemeriksa dia sangat strict. Dulu okey lagi. Sekarang dah sangat strict. Ikut skema Baik, soalan seluruhnya. Ada lagi ya? Okey. Baik, dia kata kat sini. Uh, GX sama dengan PX tolak Q. Saya ingatkan eh. Last question. Nanti kita boleh tidur. Esok pun cuti jangan risau. Okey. Lepas tu kita bagi satu lagi F song sang X sama dengan yang ini. Okey. Kemudian dia bagi lagi statement satu lagi iaitu GF negatif 3X tambah 6. Okey. So ini tak susah. Apa kita buat? Kita gabungkan G dengan F song sang. Yang warna hijau dengan yang warna kuning ni. Yang ini. Yang ini. Okay. Kita Combine kan mereka dulu. Jadi Apa? Jadi, kalau kita Combine kan mereka ni G song sang uh, uh, Sorry G dengan F song sang Kita combine kan Warna hijau dengan warna kuning Tadi Tiko highlight kan tu. Dia akan Jadi P Dalam kurungan 2 X Tolak 3 per 3 Tolak Q Hati-hati eh Bila kita combinekan mereka lah X itu kita gantikan Okay X yang ini kita gantikan Dengan semua ni hmm. Kita ganti kat situ Combine eh Jadi seperti ni Okay lepas tu kita pemudahkan Pemudahkan ni Dia akan jadi apa eh 2 hmm. uh, 2PX tolak 3P. Semua ini kita bagi dengan 3 seleloknya cikgu buat macam ni lah. Ha. ha, nampak tak? Cikgu terus pecahkan pembawah hmm. dengan 3 hmm. dengan 3 lah. Okay, ha, dah buat macam ni. Pembawah dia sama, kira eh. Okay, pecahkan 2 bahagian 3 lah actually-nya. Hmm. Okay, hmm. yang ini lah, yang cikgu hadiahkan ini eh. Hmm. Mula kembangkan P. Darab P, darab P, Lepas tu pembawah tu kita pecahkan dua bahagian dengan sama pembawah tiga. Okey. Kemudian tiga ni kita boleh padam. Tiga dengan tiga. Dia akan jadi persamaan gabungan yang kita buat tadi. 2P per 3X tolak P tolak Q. Okey. Tolak P tolak Q. Okey. Cuba tengok. Yang gabungan yang gabungan ni. Okey. Yang telah diberikan tadi. Kalau perhatikan. X. X. Dia sini negatif 3. Sini X dia apa? 2P per 3. Okey. Gabungan. Gabungan. G dengan GF songsang. GF songsang dengan GF songsang. So. Maksud saya, soalan 2 ni 2P Per 3 Oh, sikit eh Sama dengan negatif 3 Okay, kita buat macam ni lah eh So, jawapan P kita akan dapat P negatif 9 per 2 Tak silap cikgu lah Haa, ah, okay Alright, itu P lah eh? Kita tengok yang mana X Kita gabungkan dengan X yang tulis kat sini Okay, negatif 3 dengan 2P per 3. Ha, kita gabungkan. Kita macam combine. Bukan combine, kita compare. Okay, itu soalnya compare. Okay, yang seterusnya nilai nombor 6 ni. Nombor 6 ni kita comparekan dengan kita bandingkan dengan negatif P tolak Q. Ha, sebab dia tak ada X. Kita comparekan mereka. So, jawapan akhir kita ni Betulkan persamaan negatif P Tolak Q Sama dengan apa tadi? 6, positif 6 Tadi P kita Ialah negatif 9 per 2 Tolak Q Maka Q kita Apa? Ha, kirakan tu cikgu, apa nilai Q kita Gunakan kriteria je lah eh Okay, gunakan kriteria Kita akan dapat Haa uh, Negatif 9 bagi 2 tolak 6 sama dengan negatif 21 ya yeah. uh, P, P tu patutnya uh, uh, um, uh, 9 per 2 tu patutnya positif sebab dia dah tukar tu Ya yeah ke? But, uh, so sebab, sebab dia negatif P tolak Q kan asalnya kan uh, P sama dengan negatif 9 per 2 So dah tukar So supposed to be positive kan? Hmm, tiga pindah sana negatif sembilan betul. Tapi sini kan dah negatif P tolak Q sama dengan enam. So dia punya sembilan per dua tu bukan positif ke? Oh iya ke? Negatif P tu tak nampak ni. Betul ni? Haa ah, betul. Negatif negatif positif. Haa oh. ah, negatif ah, situ. Okey negatif Q cikgu pindah enam dia jadi negatif 9 per 2 betul. Q uh, negatif 6 tolak 6. Betul lah. Ha? Ha uh -uh. Yang atas tu uh, yang masuk pembeli ubah P. Ni. Yang bawah, bawah lagi. Ni. Uh, ini. Negatif P. Uh, ya. Yeah. Negatif P tolak Q betul? Yang. Oh betul. Positif. Pandai pun. Cikgu dah ngantuk aku. <laughs> Okey. Betul lah negatif, ni dah negatif P, ni negatif. So patutnya 2 lah, betul kan? So maknanya sini yang di positif 92 lah. Betul kan? Okay, so 92 tolak 6 berapa jawapan? 21 per 2, betul Angzi. Okay, sorry, so, sorry. Aku tak perasan yang tu. Alright, never mind. Okay, so mana yang kita dah bincang ini hari ini cukup kot setakat ni. Faham tak setakat ni? Faham eh? Baik, supaya nanti kita dah get used to apa nak soalan bagi nanti dalam exam. Saya harap, -harap percubaan taklah susah sangatlah eh. Kita lebih kurang macam ini, Sekurang-kurangnya kita dah bincang. Baik, so maksud saya ada lagi soalan-soalan -soalan kita boleh kena bincang lagi. Kita sambung minggu depan, jangan risau. Kita buat setiap hari Jumaat malam. Okay, boleh eh. So ada rakaman, jangan risau. Nanti cikgu bagi dalam YouTube channel cikgu lah. Nanti cikgu share uh, channel apa dia video tersebut kepada rakan-rakan uh, kita yang lain tak tengok lagi ke atau kamu boleh ulang kaji lah eh. Alright. So, okay. Jangan lupa isi kehadiran uh, yang siapa baru masuk ni. Tolong eh. Okay. Alright. Itu saja untuk hari malam ini. Selamat malam. Kita jumpa lagi dalam online. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Alright. Welcome. See you. Have a nice sleep, sweet dream. Kido, okay. Uh. All right. Okay, bye bye.